السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم fil alamin innaka hamidum majid amma ba'd muslimin muslimat ini boleh kalau sekian sekali lagi kita lihat ayat keempat dan kelima di surah hijr bagi tuan-tuan mikir tafsir dan kasir tolong buka pada jilid kelima muka surat 120 a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wama ahlakna min qaryatin illa walaha kitabum ma'lum ma tasbiqu min ummatin ajalaha wama yasta'khirun sadaqallahu alazim dan tiadalah kami menasakan penduduk satu negeri pun melainkan ada baginya ketentuan masa yang telah ditetapkan tidak ada satu umat pun yang dapat mendahului ajalnya dan tidak pula dapat mengundurkannya jadi dalam ayat ini Allah Iman mengingatkan bahawa sungguhnya dia tidak akan menasakan satu negeri kecuali setelah ada alasan yang jelas dan memang ajalnya sudah tiba ini kalau kita belajar dalam bab balara wama ma'ahlakna min karyatin ini adalah satu ungkapan yang bersifat majas mursal Macamlah kita ni menggambarkan sebagai contoh mengatakan habis Aceh contohnya kita mengatakan demikian. Apa yang habis? sebenarnya yang hancur itu adalah penduduknya, kariahnya, rumah-rumahnya tapi kita sebut semikian macamlah kita sebut sebagai contohnya negeri ini, nak katalah negeri Johor contohnya dalam perlawanan itu Johor dikalahkan teruk contohnya maksudnya bukan Johor, pasukan Johor contohnya begitu, jadi ini dipanggil dalam bahasa Arab, dipanggil contohnya Majlis Mursal dengan alaka mahliyah iaitu menyebutkan tempat Namun yang dimaksudkan dalam penggunaan majaz mursal macam ni adalah merujuk kepada sesuatu yang berada di situ iaitu karyahnya ke, ahli karyahnya ke, penduduknya maka itu yang dimaksudkan dalam konteks penggunaan seperti ini dalam bahasa Melayu kita seharian pun kita ada menggunakan pengenalan yang sama. Jadi dalam hal ini kita dapat lihat kitab ini dimaksudkan datang daripada perkataan kataba. Berarti satu yang diwajibkan macam kita belajar ayat tentang puasa Kutiba alaikumus maknanya dia merupakan satu ketetapan Allah yang tidak akan berubah jadi bila kita perhatikan penggunaan ini iaitu bila dimaksudkan dengan ayat yang digunakan di sini ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Lihat ya bagaimana laras yang digunakan di sini ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Tasbiqu datang daripada sabaka tapi kemudian disebut yastakhirun daripada istakhara. Yang pertama ni wazannya adalah sabaka yasbiqu fa'ala yaf'alu yang tu istakhara yastakhiru maknanya istafa'ala yastafi'lu. Ini ada bezanya seperti yang pernah kita pelajari sebelum ni setiap penambahan pada satu acuan kata dalam mizan kalimah itu dalam wazannya maka dia membawa makna yang baru jadi perkataan yang merujuk kepada ada usaha yang berganda-ganda yang berterusan Menariknya perkataan dalam surah ni Al-Hijr ni kalau kita lihat dia mempunyai persamaan dalam kajian Quran ya. Kita perhatikan ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Dia surah Al-Hijr. Kemudian kita dapat lihat dalam surah Al-Mu'minun sebagai contohnya ayat ke-43 ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun juga sama. Mana takdim ma tasbiqu ala ma yastakhirun. Tapi dalam surah Al-Araf yang pernah kita belajar beberapa tahun lalu, kita lihat ayat 34, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa likulli ummatin ajal. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ Kat sini Allah mendahulukan perkataan لَا يَسْتَأْخِرُونَ عَلَى يَسْتَقْدِمُونَ perhatikan betul-betul ya tadi saya bacakan ayat yang sedang kita terukai ini ayat kelima surah Al-Hijr ma tasbiqu bin umatin ajalaha wa ma yasta'akhirun sama dengan ayat ke-43 surah Al-Mu'minun tapi bila kita melihat pula meneliti ayat ke-34 surah Al-A'raf Allah menyatakan wali kuli umatin ajal fa'idha ja'aluhum la yasta'akhiruna sa'ata wa la yasta'akdimun berarti ada perbezaan struktur perasa ayat ni surah al-hijr dengan al-mu'minun sama mana ma tasbiqu matin mendahului yasta'khirun tapi dalam surah al-araf Allah mendahulukan la yasta'khiruna sa'atan kemudian baru datang wala yastaqdimun kenapa berlaku demikian tuan-tuan ni mulia ni adalah berkaitan dengan siak al-ayah kerana dalam surah Hijr ni kita akan lihat ayat-ayat berikutnya menceritakan tentang keperkasaan, kekuatan dan telah kita pelajari Al-Hijr ataupun Madain Salih ni merupakan penduduk yang berada di antara daerah Tabuk dengan menuju ke negara Syam. Ni penduduk yang asalnya ketika didakwah oleh Nabi Saleh mereka merupakan orang yang kuat tu badannya dan mereka merasakan kekuatan mereka itu akan melindungi mereka dengan keperkasaan mereka dan juga binaan mereka itu akan menyelamatkan mereka daripada hukuman Allah SWT. Maka ayat surah Hijr juga surat minum kalau kita lihat siak konteks ayatnya adalah menceritakan tentang azab ini merupakan maqam al-ihlak wal uqubah jadi mendahulukan tiada satu umat pun ma tasbiqu min matil ajalaha ni tiada satu umat pun dapat mendahului ajalnya maknanya ayat ni mendahului ayat wala yasta'khirun ni berarti dalam konteks mereka tak dapat melambatkannya ni Azul Hijr yang sedang kita lihat persamaannya berbeza daripada Surah Al-Araf tadi ini menegaskan bahawa kebinasaan umat-umat terdahulu tidak akan berlaku lebih awal dan tidak juga akan berlaku penangguhan daripada ketapan Allah SWT jadi penegasan tentang ketiadaan kemampuan untuk mendahului iaitu mempercepatkan ini didahulukan bagi mengukuhkan prinsip takdir Allah SWT yang pasti bahawa umat-umat terdahulu umat-umat itu yang mendakwa dirinya kuat tidak mampu melarikan diri daripada ketentuan nasib yang telah ditetapkan kemudian barulah dinyatakan penafian kelewatan ini Berarti wala yasta'khirun itu dikemudian kan bagi melengkapkan makna bahawa ketapan Allah ni tidak boleh diubah sedikit pun. Ini satu perkara ya yang saya nak terangkan kepada tuan-tuan. Yang kedua kalau kita perhatikan dari sudut bahasa Arab sebenarnya dalam konteks penggunaan Quran ini bila Allah menyatakan wama yasta'khirun kat sini ia dibawa kepada satu bentuk dalam bahasa dia panggil taglib tau. Taglib ni bagi merujuk kepada penggunaan gender lelaki di sini. Kalau yang pertama ma tasbiqun ummatin umat Menyebut umat, masyarakat, satu bangsa Mereka tidak mampu untuk mengubah takdir Allah itu sama ada di dahulu kan Dan kalau mereka menghimpunkan lelaki Lelaki yang kuat ha, Ini maksudnya Selain daripada meraihkan keserasian hujung ayat ini dipanggil fawasil, mura'atan lil fawasil. Mana penyebutan ayat-ayat ni kalau kita belajar di hukum tajwid ini merupakan ma'arid li contohnya yastakhirun, majnun, sadiqin. Bunyi hujungnya dipanggil mura'atan lil fawasil. Tapi di sudut balaranya kalau kita lihat penggunaan kata kerja yang dirujuk di sini wama yastakhirun kerana dia dibawa kepada makna umat dalam satu kaedah bahasa dipanggil sebagai babit taglib. Bermaksud untuk menonjolkan kekuatan umat ni terletak pada lelaki-lelakinya lah. itu pentingnya golongan lelaki ni diberikan perhatian agar mereka tidak terlibat dalam perkara-perkara yang sonsang, perkara-perkara yang merosakkan kerana golongan lelaki merupakan tiangnya kepada bangsa ini. Bayangkan tuan tuan hati dan dikasihnya. Jadi penekanan kepada aspek ini kerana bangsa yang ada di kalangan penduduk hijrah atau yang salih ini, kaum samud ini, mereka cukup bangga dengan laki-laki mereka yang kuat, yang kukuh, yang telah saya ceritakan dalam ayat yang lalu, contohnya surat Rom, dan surat Al-Kabut, bagaimana mereka ni punya binaan, punya kekuatan, struktur tubuh badannya itu dari sudut bunyah atau pembiniahnya, kekuatan tubuh badannya sudah cukup untuk mencabut pokok yang besar, kerana mereka ini merupakan golongan yang selalu mencabar Nabi-Nabi yang diutuskan dengan mengatakan matasa'ah, bila berlakunya hukuman itu, bila berlakunya kiamat, yang kau janjikan bila berlaku hukuman yang telah kau ceritakan ini kepada kami, wahai salih, maka inilah kata-kata yang selalu ditujukan kepada Nabi-Nabi Allah, bukan Nabi salih sahaja, bahkan semua Nabi, bila mereka melihat dakwah yang dilakukan itu mencengkam mereka, berlawanan dengan nafsu syahwat mereka, maka mereka minta disegerakan azab maka datang jawapan kepada soalan mereka ni secara tak langsung dalam uslub yang kita pelajari usul hakim bahawa ini semua tidak akan dapat dipercepatkan kerana menunggu kepada waktu bila hukuman itu layak diturunkan di bawah hikmahnya Allah Subhanahu Wa Taala jadi ini maksudnya imhal bukannya ihmal. Maknanya imhal amhalallahu anhum Allah menangguhkan untuk mereka hukuman ini bukannya ihmal bukannya Allah mengabaikan langsung. Ini berbeza perkataan dalam bahasa Arab. Yang pertama alif mim ha alif lam. Yang kedua alif ha mim alif lam. Ha yang dalam dada itu imhal dengan ihmal. Maknanya menangguhkan itu bukan berarti Allah mengabaikan. Dia akan tiba waktunya nanti. Jadi kita dapatlah lihat perbezaan struktur ayat ini di sudut takdim dan juga takhirnya kerana ada penekanan kepada konteks ayat ini yang diberikan. Jadi saya lagi saya ulang kepada tuan-tuan, ini petunjuknya dari sudut balaga dan gaya bahasa mendahulukan ma tasbiqun ma ajalah wa ma tadi. Kerana penegasan kepastian maknanya memulakan dengan lafaz tidak dapat mendahului. Ini menetapkan bahawa satu umat tidak mampu mempercepatkan ajal yang telah letak untuknya ini adalah titik permulaan yang kita kena bersetuju kita kena faham dalam penegasan kekuasaan mutlak Allah ni berarti tak ada siapa boleh mengubah umat itu kesuhannya tidak dapat mengubah kamu sangat meminta lelaki perempuan yang minta untuk azab disegerakan tidak dia tidak akan berlaku selagi belum jadualnya kalau kamu nak menangguhkan pula kerana kamu ada lelaki yang kuat untuk melakukan urusan itu dia tidak akan mampu dilakukan jadi mendahulukan ma tasbiqun matin ke atas wa ma yastakhiruni adalah untuk menunjukkan bagaimana kesempurnaan frasa ini kata Imam Wahidi yang tafsirnya. Yang kedua kalau kita lihat hikmah dalam mendahulu atau mengemudiankan dalam konteks ayat kelima surah Al-Hijr ni adalah menzahirkan kekuatan cabaran kerana mereka ni minta untuk azab disegerakan nanti kita akan lihat ayat berikut. Jadi ayat yang datang untuk berhadapan dengan penolakan kaum musyrikin terhadap para rasul dan keraguan mereka tentang hari kebangkitan. Seolah-olah dikatakan kepada mereka walau kuat mana pun umat kamu seramai mana jumlahnya kebinasaan telah ditentukan kamu tidak mampu mengubahnya sesaat ke depan ataupun panggil lelaki-lelaki yang kuat kamu untuk mengemudiankan tidak akan berlaku jadi ini merupakan peringatan bagi penduduk Mekah seperti yang telah kita bincangkan dalam yang lalu apa isi memo penduduk Mekah ni kerana mereka sepatutnya menyokong dakwah nabi di atas pertimbangan nabi datang di kalangan mereka lagi kita dapat lihat hikmah dalam jemputan di sini seperti disebut dalam kitab-kitab tafsir bahawa ialah ia satu yang menarik perhatian para pembaca dan pendengar Al-Quran iaitu mendahulukan lafaz ma tasbiqu ini menyebabkan terberhentinya perhatian yang diberikan oleh para pendengar ni agak fokus kepada hakikat bahawa hukuman dan kematian tidak boleh diubah walaupun sesaat. Jadi pendengar ni terlebih dahulu dihadapkan dengan prinsip asas ini kemudian barulah mereka menerima penafian keliwatan ataupun pengubahan kemudian kan sebagaimana yang dapat kita lihat dalam Tadarus Al-Quran penjelasan terhadap perkara ni dan uh, lagi kalau kita lihat ketepatan pemilihan lafaz dalam surah Al-A'raf yang saya bawakan kepada tuan-tuan tadi ni bila Allah SWT menyatakan A'udzubillahiminasyaitanirajim walikuli umat ayatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'ata wa yastaqdimun ayat 34 surah al-a'raf ni kalau kita perhatikan bahawa dan bagi setiap umat itu ada tempo ajal maka apabila datang tempoh mereka mereka tak dapat melambatkannya walau sesaat dan tidak pula dapat mempercepatkannya kerana konteks surah al-a'raf ni menceritakan suasana yang berbeza daripada surah al-hijr dan surah al-mukminun kerana penceritaan yang dibawakan dalam surah al-a'raf itu adalah berkisahkan kepada manusia bila mereka telah pun kembali ke, ke alam akhirat. Yang cerita surah Al-Hijr dan Al-Munim ni, penceritaan tentang azab ketika mereka ingkar di dunia sebelum ia berlaku. Maka mendahulu dan mengemudiankan itu adalah mengikut kepada konteks saya sebenarnya. Jadi kesimpulannya, mendahulukan lafaz ini adalah memberikan satu penumpuan penegasan terhadap ketidakmampuan mereka untuk melarikan diri daripada ketapan Allah. Iaitu ajal ni tadi. Dan ini merupakan satu pengukuhan terhadap kekuasaan mutlak Allah, ancaman kepada golongan yang mendusakan jadi bila kita melihat seperti ini barulah kita dapat melihat keserasian penyebutan itu di awal ataupun di akhir seperti dan surah Al-Hijr dan Al-Mu'minun ini lagi kalau kita perhatikan penggunaan perkataan di sini wama yasta'khirun dia merupakan nsirah istifa'al istifa'al ni kalau kita belajar dalam bahasa Arab ini adalah merujuk kepada satu penggunaan fi'il yang merujuk kepada penggandaan usaha yang dilakukan seperti yang kita pernah pelajari sebelum ini laha ma kasabat wa alaiha ma ketasabat kasabat itu wazannya fa'alat iktasabat itu wazannya ifta'alat ada beza sebenarnya di sana adalah merupakan ifta'ala di sini istafa'ala apa bezanya tuan-tuan kerana penggunaan perkataan ini tadi yasta'khirun yang dimaksudkan istakhara yasta'khiru ini ia merujuk kepada satu usaha yang dilakukan secara bersungguh-sungguh namun mereka tidak akan dapat mengubah takdirnya Allah SWT Baik ayat ini ada kaitan dengan ayat yang berikut nanti saya akan bawakan pada kuliah akan datang wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh